Dan juga selamat pagi kepada semua. So hari ini kita akan berbicara berkaitan dengan game mekanik dan apa peranannya dalam kita membuat sesuatu game itu. Okay, buku ni banyak menggunakan satu tools yang diberi nama sebagai Machination. So Machination ni adalah salah satu tool untuk game mekanik. So banyak benda dalam buku ni kita boleh gunakan dalam pembelajaran, dan juga sebarang dan juga info-info berkaitan game mekanik juga tercatat di dalamnya. Okey, so kita bergerak ke dalam. Okey, first kali kita kena tengok ini graf game mekanik Zen. So di mana dalam kita membuat sesebuah game tu, kita tak boleh ataupun tak boleh, kita kena pastikan bahawa game tu tidak terlalu susah ataupun tidak terlalu senang. Okey, dia ada satu peringkat di mana game tu mesti seimbang antara satu sama lain. Kalau terlalu susah, kita tengok graf ni, frustrating and juga boring, dan juga maybe akan menyebabkan player pun tinggalkan game tu lah, tak nak main. Okey, tapi kalau kita tengok orang kata apa, tengok dari segi kita lagi kena jadi senang pula, mungkin terlalu boring, susah, senang sangat kan. So kita kena pastikan ianya agak seimbang. Okey, seimbang. So kita tengok sini chapter 1, kita define dulu mekanik. What is mekanik sebenarnya? Mekanik secara amnya. So mekanik ni orang kata apa dalam game mekanik basis action, okay, process, visual and control mechanism that are used to gamify an activity. Okay, so benda ni, game mekanik ni terdapat pelbagai benda dalamnya. Okay, sebarang action, sebarang kelengkapan dan maklumat semua hampir keseluruhan berkaitan dengan game lah. Okay, so di game tu ada dia punya core mekanik dia. Core mekanik ni maksudnya contohnya game shooting, of course lah dia punya paling core mekanik, thrust mekanik ni adalah shooting. Kalau game kereta, thrust mekaniknya adalah perumahan kereta lah. Okay, racing car. Dan juga game-game lain, game fighting, thrust dia adalah fighting, iaitu punching, jumping, and then hitting the enemy. Itu dia punya core. Tapi ada lain lagi punya orang kata apa, sub mekanik yang ada di dalam tu. Okay, so dalam banyaknya game, okay, game ni dia terdiri daripada pelbagai multi mekanik. Okay, multi mekanik ni maksudnya ada pelbagai mekanik sub lah yang bergantung antara satu sama lain. Okay, contohnya dalam game first person shooter as a quick ni contohnya, so the core mechanic is to set interrelated action of moving. So dia bila kita buat satu karakter, contoh satu karakter lah dalam dunia game kan, dia akan perform jumping, dia akan jump, dia akan berlari, semuanya action tu bersangkut paut antara sama lain. Dan juga kadang-kadang dia gunakan some devices kan, gunakan alat dalam game tu untuk dia melompat lagi jauh kan, activatekan benda tu selama 5 saat, dia boleh lompat lagi jauh, contohlah kan. Okay, so benda ni sangat orang kata bersangkut paut antara satu sama lain. Okay, dia wujud. Okay, tapi apa kita tengok, apakah beza sebenarnya game mekanik dengan gameplay ni? Game mekanik ni dia terdiri daripada pelbagai elemen. Okay, shooting, jumping, ada juga maybe orang kata apa, banyak pokok dan sebagainya kan. Kalau gameplay ni adalah lebih kepada experience player itu sendiri, hasil daripada gabungan kan. Contohnya dia dalam game tu dia boleh berlari, dia boleh melompat, dia boleh ambil barang. So apa yang user ni buat, dia menggunakan game mekanik tu untuk dia punya interaction between game mekanik tu, itu adalah gameplay. Okay, so gameplay tu dah satu topik lagi, yang mana kita macam mana kita nak tingkatkan dia punya gameplay supaya player tu dapat experience something yang orang kata apa, yang sangat menakjubkan lah masa main game. So dia akan teruskan bermain game tu ketika taklah bosan kan. Okay, so ini contoh definition from ada forum yang mengatakan, so contoh game mekanik, kita punch enemy, okay, karakter tu run, panat pokok, climb trees. Okay, game mekanik, bear will attack you if you come too close. So satu state. Okay, bila jumpa macam ni, macam ni, bila jadi macam ni, dia macam ni. So gameplay tu apa? The player run away screaming and then climb a tree, sebab dia kata mungkin selamat kan, only to surprised by another yet game mekanik. Tiba-tiba orang kata apa, ada beruang boleh panjat pokok juga kan. Okay, sebab
berdekat dengan beruang kan. So banyak lagi benda. Gameplay game mekanik adalah satu benda yang saling berkait, tapi gameplay lebih kepada user experience itu sendiri. Okay, so ianya juga boleh disebut sebagai satu peraturan, okay, rules that define the game. So benda ni orang kata apa, game ni kita main mesti macam tu lah. Kalau kita buat satu game, kita kena point A ke point B, mesti macam tu lah. Maksudnya kita tak boleh pergi ke point C di mana luar daripada kawasan tu. Kita dah buat develop game tu, memang kena lalu jalan tu je. Okay, dan nak lalu jalan tu ada benda kena kamu nak ke sana, kita kena jumping. Tak boleh kita kena tembus dinding sebelah sana untuk masuk kan. Okay, so kena ikut je laluan tu, kena lalu, kena jumping lah kan, itunya. Okay, ada 5 different type of mechanic. Mana common lah, yang common sebenarnya ada banyak lagi. Fizik kan, fizik ni melibatkan contohnya jumping, action dan sebagainya kan, berlari dan juga sebarang berkaitan dengan fizik. Okay, selalunya melompat lah, melawan berkaitan dengan gravity kan, ataupun memanah. Arrow tu mesti pergi somehow, ada benda punya projectile dia. Tactical maneuvering, okay, ni lebih kepada state. Okay, so kalau kita nak gunakan askar ni, kita kena pastikan dia askar ni boleh tembak jarak macam ni saja. Okay, dan juga mungkin ketika bal ni boleh buat macam ni saja. Okay, progression mechanism, macam mana kita progress dalam game tu. Okay, so contohnya kita ada level 1, kita nak progress, kita kena lawan boss tu. Itu game mekanik. Okay, okay, so kita kena lawan boss, lawan askar sebagainya. Internal economy, ini paling straightforward, menggunakan duit. Okay, kita ada duit, kita ada nyawa kat situ kan. Okay, so kita onkan pointer. Okay, contohnya ni kita ada dia punya nyawa ni, ini mekanik ni. Okay, dan ini in term of dia punya item, attributes. Okay, tapi macam mana dia kurangkan nyawa, bila kita kena attack, nyawa akan hilang. Itu pun mekanik juga. Okay, gameplay of course lah, dia punya orang kata apa, experience dia, macam mana dia hilangkan nyawa tu, dia berjalan macam mana, dia kena tembak macam mana, itu dia punya, dia user tu yang tentukan. Tapi kita kena improve lah dia punya gameplay tu macam mana. Sebab tu gameplay tu ada topik. Benda mekanik kita akan discuss mekanik saja. Social interaction. Okay, social interaction ni di mana orang kata apa, dia ada dari segi macam mana dia bila kita main secara multiplayer. Okay, so state nya macam mana. Okay, kita main game catur contohnya, kita lawan dekat askar, so another player tu pun akan interact dengan kita. Okay, so itu state of mechanic. Dia banyak state. So askar pula macam mana, kuda pula macam mana, itu dia punya peranan dia. Contoh kita tengok sini, progression mechanism. Okay, salah satu contoh. Okay, kita gunakan game mechanic points, level, challenges, virtual goods, leaderboards, gifting and charity. So ada banyak lagi. Okay, kita tengok sini. Okay, so contohnya macam ni, kita guna points. Woman jaja reward. So point ni reward lah, kita dapat satu benda, kita di rewardkan oleh something. Okay, levels, level maksudnya status. Kita contohnya, kita bahkan kalau contohnya selalunya kita tengok sini, contoh mekanik yang lain, contohnya experience lah. Kita bunuh satu binatang ataupun enemy, kita akan dapat points. Ataupun kita naik level, dapat experience tu kita kumpul, naik level, dan boleh dapat unlock few skill dan sebagainya kan. Okay, ni adalah contoh-contoh dari yang ada dekat saya letakkan ni website ni, gamemechanicexplorer.com. Cuba boleh tengok dari segi kaedah walking dia, lagi jumping, double jump dan sebagainya, dan juga ada berbagai lagi fluid combination dan sebagainya, boleh cuba tengok. Okay, ini adalah daripada berkaitan dengan genre. Okay, mekanik berkaitan dengan genre. So dalam kita tengok tadi, dia ada 5 common type kan. So, ada physics, economic progression, tactical maneuvering and social interaction. So contohnya untuk action, dia ada detail physics for movement. Okay, shooting, jumping and so on. Kalau in term of economy, action ni power ups, collectible, points and life. And then progression per design level with increasingly difficult tasks. So setiap kali kita task, kita akan, so dalam game action ada benda-benda ni selalunya. Tapi tak semestinya dia tak ada tactical maneuvering dan social interaction. Bahkan kalau dia based secara multiplayer, tapi this is on apa yang paling core lah, dia punya core mekanik apa yang ada dalam game action tu. So same thing with the game strategy. Okay, ada simple physics. Game tak bukan fizik yang terlalu kuat, just simple je. Okay, tapi the core mekanik dia adalah kat sini. Sini yang benda highlight hitam ni. Okay, itu paling penting. Ini. Okay, so yang lain tu tambahan saja, yang kita ada dia punya sub. Sama role playing berkaitan dengan motion, equipment dan juga storyline. Itu pun salah satu game mekanik. Sport simulation penting. Kemudian game FIFA atau PES, improve dia punya grafik. Okay,
Kalau vehicle simulation, game kereta, kita tumpu pada kereta tu sangat-sangat, memang kita improve. Okay, bahkan environment pun sama. Okay, berkaitan dengan mission semua tu lebih kurang sama je, lebih kurang. Okay, bukan, dan sebelah ni bukan mesti tak ada, dia mungkin lagi sangat kurang lah, sangat-sangat kurang berbanding dengan dua ni yang memang sub dia ni paling core. Kemudian management simulation macam SimCity dan sebagainya, adventure, lebih kepada story, puzzle, simple, tapi boleh kita kena pastikan dia ada physics generate challenges. Okay, macam Tetris tu dia ada physics, drop down the Tetramanize tu kan. Okay, social game, okay, lebih kepada resource dan juga player exchange, lebih kepada social interaction lah. Okay, so ini adalah contoh-contoh yang ada dalam sebuah game mekanik dan apa core mekanik dia. Okay, so dalam dunia game mekanik ni ada dua juga, dia divide, discrete dan juga continuous. Kita akan tengok satu-satu kan. So dalam understanding the mechanic of the physics, contohnya kan, yang lebih kepada accuracy simulation dah, mostly yang kita kan high speed mathematical equation. So kalau macam ni tak perlukan high speed lah, dari segi Mario je kan, tapi somehow dia ada lagi. Tapi contohnya untuk game kereta, okay, dia kena pastikan bahawa orang kata apa, simulation tu nampak realistik. Tapi ada setengah macam GTA. Sebab GTA ni dia fokus dia terlalu besar. Siapa yang tahu main game GTA, dia sangat besar game dia. Boleh ada game action dalam tu, adventure semua dalam tu, dia open world punya environment. Okay, so kalau berkaitan dengan, kalau game tu specifically on the, orang kata apa, game kereta, Need for Speed dan sebagainya, ataupun Gran Turismo. So kita tengok pastikan dia punya fizik kereta tu, bila kita ambil cornering dan semua dan sebagainya, kena pastikan dia calculate all that stuff lah, benda tu. Itu sangat penting mekanik untuk dalam game tu. Tapi untuk game macam GTA ni dia kurangkan lah sikit. Tak perlu lah kita buat macam game Need for Speed punya style dalam GTA kan. Okay, and then kita boleh mix the physical mechanic with the strategic gameplay. Okay, kalau dengan discrete rule ni kita boleh plan ahead, okay, plan move and then create and juga complex strategy. So contohnya dalam game Angry Bird, okay, so kita ada fizik dia terlalu, ada banyak projectile dan sebagainya kan. So kita ada pakai strategi juga, macam mana nak gunakan satu dua sahaja apa, orang kata apa, Angry Bird ni untuk musnahkan satu base enemy ni. Kita go combine. So dengan macam ni kita akan increase dia punya challenges, dia punya, orang kata apa, dia punya apa, kesukaran, basically dia punya keseronokan bermain game tu. Okay, and then another thing, dalam World of Goo, this another thing of game, kita gunakan Goo Balls ni untuk kita buat satu tower lah, dan kita ambil juga dari segi keperanan dari segi dia punya faktor-faktor lain, dari segi gravity, center of mass, kena pastikan dia seimbang dan sebagainya kan. Okay, so innovating with the discrete mechanic. So ini adalah antara few facts about the discrete mechanic. So discrete mechanic offer more components for animation than many of the current forms of continuous mechanic do. Okay, so as game and genre changes, designer definition of physical mechanic are all evolved into a handful of direction that correspond closely with the game genre. So mostly discrete mechanic evolve dengan berkaitan dengan closely dengan game genre tu lah. Dia straightforward je, jumping, tekan button apa dan juga sebagainya. Itu discrete, dia tak ada kaitan dengan somehow complex punya combination. Okay, discrete ni memang kalau nak tembak, hit button tembak, dekat mouse left click dia akan tembak, reload right click. Okay, itu simple thing about discrete mechanic. Okay, so lepas tu contoh kita dengan first person shooter. Okay, next one, mechanic and the game design process. So proses game design ni macam mana, kita masukkan sikit game design. So ni ada salah satu buku juga, Ernest Adam. Okay, bukunya Fundamental of Game Design, the second edition. The first one is the concept stage. Okay, concept stage, idea lah, dapatkan idea, kemudian kita akan membinakan dia punya selok belok, orang kata apa, game tu. Tapi tak ada detail, kita brainstorming dalam few days, and then kita meeting dekat dalam satu meeting ke, contohnya kita decide kereta apa nak guna, tapi secara roughly je. Okay, kemudian kita pergi ke elaboration stage ataupun proses, orang kata apa, proses stage lah. Okay, design proses tu, kita kan documentation kan. Okay, karakter ni detailkan macam mana, ada team detail, ada team level dia. Okay, so ada banyak sini So ada, this is one, ada 6 orang kata apa, tata cara lah macam mana nak kita divide
kita punya idea tu kan. So kita elaboratekan lagi. Once kita dah lengkapkan semua, kita dah buat dia punya story dia kan dengan lengkap, ni take time lah juga for elaboration stage ni, dan ada specific department yang handle. Okay, so kalau team yang kecil, kalau kita yang akan buat semua lah kan, kita akan move one by one lah kan. Okay, kemudian ada team stage. Okay, kita akan setkan, orang kata apa, dari segi dia punya refinekan lagi game tu. Okay, ni perlu ke tak, ni tak perlu ke tak, dan sebagainya kan. Okay, so kemudian di situ kita tentukan game mekanik dia. Okay, so contohnya kita nak buat weapon apa kan. So kemudian ini contohnya gameplay lah, how works juga ada mekanik mana weapon dengan enemy kita tembak kan. Okay, so ini contohnya kata strike. Okay, so kita buat demi mekanik dah kan. Di sini kita gunakan contohnya machination tool yang kita akan guna dalam pembelajaran game mekanik ni kan. Dan juga ada dalam saya punya video, koleksi video saya yang sudah buat introduction kepada machination. Okay, so next one adalah kita pergi ke prototyping. Okay, kita dah siap buat elaboration stage tadi, kita tuning, kita buat satu simple demo lah kot. Okay, ini salah satu buku, Introduction to Game Design, Prototyping and Development. Okay, so prototype ni ada banyak jenis. Satu low fidelity dan high fidelity. Tadi mostly ni untuk kepada software punya part lah, tapi untuk game pun boleh juga. Contoh kalau software ni, kalau software ni kita low fidelity ni, kita boleh orang kata apa, just roughly lah guna kertas ke dan sebagainya. Tapi kalau high fidelity, nearly actual product, tapi bukan produk lagi, dia demo yang boleh main. Kalau yang low fidelity ni mungkin sekadar dia punya, orang kata apa, sangat ringkas lah. Okay, okay, mungkin menggunakan kertas ke, ataupun menggunakan, kalau dalam software tu kita contoh apps kat phone kan. Contoh kita nak buat phone kan, kita pakai himpunan kertas, ataupun model-model dalam kita pergi pasar raya, kita selalu tengok kan model-model rumah tu kan. Okay, okay, itu low fidelity. Kalau high fidelity, rumah betul lah, pergi tengok rumah betul yang dah siap. Dia dah set 2 unit yang utama dekat tempat taman rumah tu. Okay, kalau low fidelity itulah contoh yang saya nak bagi lah. Tapi dalam dunia game atau software, yang satu yang versi yang sangat roughly, satu versi yang lagi detail, tapi tak sedetail yang game betul lah. Mungkin dia tak ada menu sangat, terus main dia. Okay, and then there's a few terms berkaitan dengan game mekanik. Okay, di mana ni selalu kita buatkan satu horizontal slice dan vertical slice, di mana kita gerakkan vertical slice ni, kita gerak kiri ke kanan. So project ni our entire project. Okay, so progress dia bergerak seiring art animation asset, pembuatan asset, intercode, semuanya bergerak satu serentak. Okay, untuk satu sama lain. So ada department dia semua, sebab saya bergantung antara satu sama lain. Okay, so, ini software prototyping, mana bila kita buat game, kita buat asset semua dan sebagainya kan. So kita create asset, create the level tu macam mana. So mostly kita ada team kita yang buat level, design, buat nama tu, ada yang buat karakter. Okay, ini dia katakan paper prototyping. Okay, mungkin low fidelity punya, dia letakkan macam mana dia. Kalau kita tekan select Twitter contohnya, so dia akan pergi sini. So dia akan gambarkan secara roughly sahaja. Okay, tapi dan juga paling murah lah ni kan, kita guna paper. So kita boleh gunakan ni dalam begini. Physical prototyping ni mostly pada hardware lah. Okay, pada hardware di mana kita gunakan buat satu device ke dan sebagainya. Kita nak buat another device untuk game ke kan. So the especially true when the game has many continuous physical mechanic. So kita guna satu device, game kita ni datang dengan satu device khas kan, untuk kita guna sebagai sensor kan. Okay, and then apart from choosing the appropriate medium prototype, okay, another critical aspect of effective prototyping is finding the right focus. So kita fokus kan, sebenarnya game demo lah. Okay, kita provide game demo, kemudian kita fokus on demo tu, gameplay je. Kita tak fokuskan cara nak pilih karakter dan sebagainya. Karakter pilih satu je, mungkin kita buat keluarkan satu gameplay je. Korang boleh pilih satu karakter ataupun dua karakter, ataupun kalau game karakter, satu dua karakter saja, ataupun satu je karakter. Track pun satu je. So dia tengok, okay, main macam mana kan, bagi dia rasa sikit macam mana main. Dia mungkin boleh pakai feedback, kerana kita boleh ubah suai sikit ke dan sebagainya kan. Okay, so apart from choosing the appropriate medium for your prototype, another critical aspect of effective prototyping is finding the right focus. So kena pastikan kita tengok dalam game tu perlu tak ada tutorials,
adakah dia punya interface and control scheme tu bagus ke tak. Okay, contohnya mesin di tengah-tengah kan, dia keluar menu tengah tekan, keluar buat apa yang ni kan, contoh nak masukkan bagus ke macam ni kan. So kita tengok balik. So okay, and then kita tengok sini beberapa elemen discrete mechanic. Okay, ada few things yang kita nak explain. So discrete mechanic, first kali kita tengok adalah berkaitan dengan functional space. Okay, so ada banyak functional space ni. Okay, mungkin tak tahu apa maksud functional space. So dia ada discrete or continuous, number of dimension dan sebagainya. Tapi kita tengok contoh di sini adalah contoh dalam game tu. Functional space dia adalah ruang ni saja, ni 9 ruang ni saja. Kita hanya klik, kita tak boleh main di kiri kanan ni ke, main kat line ni ke, tak boleh. Itu kita punya functional space. Kita kena define. Itu dah dalam mechanic, one of the mechanic. Okay, define punya. And then monopoly, dia punya functional space tu kat mana? Sini je, laluan ni je. Okay, ini je, kita lalu sini je. Kita tak boleh lari sini kan, tak boleh kan, tak boleh. Okay, dia maksudnya kita punya yang untuk kita gerakkan tu lah. Okay, game FIFA football padang je kan, kita boleh main karakter tu, mana boleh pergi sampai ke stadium kan, jumpa orang ke tempat duduk tu, jumpa orang sebagainya, tak boleh. Okay, kalau game Guitar Hero contohnya kan, sini functional space di sini je. Okay, sekeliling dia apa, sekeliling ni sekadar environment sahaja yang tolong untuk kita punya ni. Sama dengan game Mario. Okay, contoh game Mario, functional space sini je lah kan, lompat sekitar sini je lah. Bawah ni kalau batu tak boleh lah. Okay, tak boleh pergi keluar. Sama macam ni game RPG yang lama, functional space dia hanya di bawah ni je. Atasnya apa? Atasnya ada lebih kepada animation dia sendiri kan. Okay, okay, mekanik tu, objek dia, attribute, state. Okay, so ni semua ni adalah dia punya game mekanik. Maksudnya kalau dia macam state lah, state. Okay, enemy tu bila kita keluar dia jadi Batman. Tapi bila nampak Pac-Man makan power pellet, dia kena lari lah, lari kan. Okay, tapi bila timer up, dia akan flashing balik. Okay, kalau enemy tu dimakan oleh Pac-Man, dia kena masuk ke dalam case balik. Okay, itu je ni. Mekanik nombor 3, action. Okay, operative action, ada resulting action, based action on player take. So kalau kita ambil kunci, apa dapatnya? Kalau kita bunuh orang ni, apa dia dapat? So itu dia punya action dia, kita kena buat. Okay, kalau pintu tu terbuka separuh, macam mana nak buka lagi separuh, kena dapatkan kunci. Itu action yang kita buat. Mungkin nak kena lompat dapatkan kunci itu dan sebagainya. Rules, okay, contohnya dalam game bola, nak save, kena rules dia adalah nak score mesti sepak dalam goal, goal gate, goal tu kan, kena sepak lah. Okay, dan jangan pastikan jangan bagi player tu kena hafal rules tu. Okay, kena santai, maksudnya nak dapatkan point, kena jadikan goal lah. Okay, okay, jangan rules tu terlalu susah, mesti masuk betul-betul 2 meter daripada tiang goal dan sebagainya kan. So kalau boleh jangan macam tu. So buat simple je goal dia, masuk dalam kawasan goal. Kawasan goal tu mana? Anything yang beyond the line of the goal tu lah. Okay, dan mesti ada reward, and then achievable, boleh achieve dan sebagainya. And then skill, okay, ada physical skill, ada mental skill, ada social skill. So benda-benda ni kita kena add kan. So kalau physical skill, kita boleh pastikan bahawa player tu dapat, orang kata apa, main gunakan game controller tu dengan cekap. Okay, mental skill, makin lama, makin level tu makin lama, makin dia akan test memory punya stamina untuk keep on usaha dan juga go for another challenge lagi. Okay, and then social skill. Okay, kita boleh belajar macam mana, macam nak kita defeat the enemy, okay, dan sebagainya kan. Itu kita kena ada dalam ni lah. And then the number 6, mekanik dan nombor 6 adalah hasil gabungan kepada randomness ni atau probability. Di mana contoh game-game berkaitan probability macam game ni lah, game Jewel ni kan. Okay, sama macam mungkin kita buat something yang enemy yang keluar tu dalam masa 30 saat, berapa banyak enemy tu kita buat random, kadang-kadang keluar 2, keluar 3 kan. Sama kan drop, sama macam kita buat drop item tu mesti ada benda-benda kalau tambah dalam RPG. Jadi kita bunuh satu binatang tu, enemy tu, dia akan jatuhkan rare items ke ataupun special item dan sebagainya. So ada elemen ni, dia akan meningkatkan gameplay, user experience player tu untuk main game tu, dan gameplay tu akan nampak lagi cantik. Okay, wah, bayangkan
ada game mekanik kalau bunuh boss, ada game mekanik dapat reward. So user ni pergi bunuh boss tu dan juga akan dapat rare item lepas tu. So dia punya in term of gameplay tu sangat menarik lah kan. Orang kata apa, sebab game mekanik yang kita buat tu menarik. Bunuh boss dapat something, tak adalah bunuh boss tak dapat apa-apa tu habis kan. So kalau duduk ni dapat something, dan juga mungkin sana orang buat lepas habis game tu orang boleh main balik. Kalau tambah kalau macam open world kan, dia boleh main balik tapi just bersia-sia dalam game tu. Bersia-sia dalam tu kita buat apa-apa yang kita nak buat kan. Contoh macam game GTA, game Red Dead Redemption dan sebagainya. So sebab tu orang pergi ke open world. So tak adalah habis game tu orang tak boleh main dah. So orang boleh buat. Dan terutamanya kalau untuk PC ada mods. Itu keistimewaan PC, mods ni orang boleh waswai, tambah dunia tu lagi luas. Tambah Red Dead Redemption tu game masa silam, ada kuda, boleh letak ada kereta pun boleh kan. Contoh ada mods. Macam GTA boleh naik kuda ke, ataupun macam pelbagai lagi yang tambah boleh naik sampai ke atas langit. Mods yang macam-macam orang buat. Okay, so itu adalah game mekanik. So pendek kata, game mekanik ni adalah almost everything dalam game tu yang menyebabkan game tu apabila dicampurkan semua game mekanik tu akan mendatangkan satu gameplay yang sangat menarik. Okay, so game mekanik ni sangat penting sebenarnya untuk memastikan game tu kekal di pasaran dan dimainkan oleh player. Jika tidak, dia hanya akan habis macam tu dan orang tak akan main dah. Orang bagi review, so orang tak nak beli kan. Yalah, awal-awal orang yang beli awal-awal masa first day tu mungkin okey, tapi lepas tu lama-lama orang yang kena ada yang tunggu sebelum dia nak beli tu, orang main review okey ke tak. So jika orang review tak bagus, habislah. So kena pastikan buat game ni bukan sebab orang kata apa, kita mampu buat dan sebagainya, tapi kena pastikan game tu boleh diterima oleh player di luar sana juga, bukan kita shot sendiri saja. So di sini saya akhirkan sebelum presentation. Saya harap banyak manfaat lah dapat diperoleh, dan juga anda semua dapat membuat game dengan baiknya. Okey, dan iaitu sekian, terima kasih kepada semua. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dan